My apology. Can I turn off my video? Yeah, maybe yeah, okay. Understood. You know data. Okay. I have no data. My Unify is problem also. I don't know why. Yeah. Fine. So that is my bangau right here. But I'm still in the class. All right. Okay. Alright, assalamualaikum everybody. Welcome back. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. I would like to start with the recitation of Al-Fatiha in view of we have two friends whose parents passed away. Yeah. Ayanda to Brother Rudy kita. And then baru sekejap tadi bonda kepada Dr. Rose kita. Let us all recite Al-Fatiha and kita hadiahkan kepada mereka berdua dan juga kepada ibu-ibu dan ayah-ayah kita yang dah meninggal dunia. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatiha. You know, when you hear people close to you and they go because of COVID, COVID becomes even more real. You know, yang menyebabkan every time I jumpa orang yang kata there is no such COVID, rasa nak lempang. Yeah. This people, I also lost my auntie. Oh yeah. Oh, no. This week. Itulah. So always beware, always be safe. Not only you, but the people around you. Yeah. Make sure they are safe. And no. If they don't want to be safe, then you knock their heads. Yeah, for your sake and for your family when you're sick, inshallah. Yeah. Okay. All right. So we are in class today to hear Hanif, because we all watched his video. What do you think of Hanif's video today? It's amazing. Amazing. Yeah. Amazing. The video is amazing. Broken. The audio is And Hanif wearing a shirt, same shirt when he presenting the video today. Yeah, is it? Oh, so yes. he's trying to get the semangat. Yes. So maybe hope, same songkok. Yes, we hope the baju will help him make us not laugh throughout his recitation of the script. Inshallah. Alright, so all of you, I want you to refer to Hanif punya script yang dia dah letak dekat group tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang bagusnya Hanif dalam skrip, pembacaan skrip dia was he did it with emotion. He did it with feeling, you know. He didn't pakai baca skrip saja. Which is to me, alhamdulillah Hanif, very very good. Very very good. Yeah. That was very good. It made people be interested to listen to you. That is very good. It's just that throughout the script too, there are some words that you need to practice. Yeah, saying it. Yeah, because sometimes the words that you mention, dia macam tak dengar sangat satu. Kadang-kadang memang kelaut lah dia punya pronunciation. Yeah. Yeah. So we want to help you pronounce it better. That's why kita you baca balik the script. Boleh Hanif? Boleh sih, boleh. Okay, so Hanif silakan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Mat jangan gelap eh. Aku tutup kamera. Saya start dulu sibuk. Boleh? Terima kasih. Malaka
starting from its humble beginning as a coastal village, then rise to prominence under. Okay, ya, what is it? Then rises. Then rises. And then the rise is R-I-S-E. Ya, Farhad, rise to apa? Bangkit. Bangkit. Asyik. Ya, bangkit. Rise juga boleh bermaksud. Macam tu. Bangun, tinggikan pun boleh bermaksud macam tu. Ya, rises. Sama? Rises to prominence under the Malacan Sultanate to cautionary tales of fairies and loyalty to the king. Okay, so nampak sangat pada ayat yang pertama ni nampak sangat si Hanif dia copy paste dari mana entah. Ya. Kerana kita tahu kalau bahasa ni lah Hanif cakap, dia akan dah lama dah duduk di England. Dia akan mengajak kami semua. Contohnya perkataan prominence. Rabi, prominence tu apa? Jujur tak tahu. Okay, Abud, prominence. Kenapa Rabi pun tak tahu, saya pun tak tahu. Prominence ni boleh bermaksud kegemilangan. Oh, kamu nak cakap. Kamu nak cakap. Betul, bangun nak abang tadi. Keunggulan. Keunggulan, kegemilangan, kecemerlangan. Prominence. Laju line, Mak. Google. Soho boleh, Sifu. Jajak. Sabran, hang gelak kuat sangat. Abu Sabran, hang ulang balik apa perkataan tu, Sabran. Hang ulang balik apa perkataan tu. Kegemilangan. Tak, nama bahasa Inggeris. Lama. Jam. Taklah. Sukuang-kuangnya nanti boleh juga sebut. Prominence. Sebut. Prominence. Itu dia. Prominence. Kegemilangan. Alright. Cautionary tales. Fuyo. Aku yang bahasa Inggeris dan sastra pun jarang nak guna perkataan-perkataan macam tu. Next level. Another level. Okay, so cautionary. Caution. Okay, kita cautionary datang dari perkataan caution. Caution tu apa? Hati-hati. Hati-hati. Okay. So, bila dia kata cautionary tales of fairies. Cerita dongeng lah. Cerita yang kita kena berhati-hati. Bermaksud berhati-hati tu jangan terima habis. Okay. Ambil-ambil macam tu je. Itu lebih kepada hikayat lah cerita. Boleh dimaksud hikayat boleh, tetapi yang digunakan perkataan di sini ialah cautionary, ya. Bermaksud careful, jangan terus. Dia tak semestinya kebenaran. Ya. Alright. Sambung. Ani. A land that keeps thousands of stories. A land the local belief impetus toward the development of what had eventually formed Malaysia. Malaysia Melaka. Malaysia Melaka. So, impetus. Fuyo. Aku waktu dengar lah Hanif sebut perkataan tu, aku kata Hanif ngigau ke waktu ni? Ya, akan malukan Mus lah, kerana Mus dalam belagak-lagak dia guna bahasa ni pun dia tak akan guna perkataan tu. Impetus. Impetus. Impetus means encourage. Tapi ada belagak lah. Aku tak tanya. Dia akan bagi tahu. Ya, impetus. Encourage, betul. Ya, alright. Sambung. Malacca, historic city that is well known for its government buildings, church, square and fortification. Fortification. Wow. Fortification. Okay.
fortification ni datang dari perkataan, asal perkataan dia fort, F-O-R-T. Ni orang-orang tentera macam Rosmadi, dia faham apa bendanya. Madi, fort apa dia? Kubu. Kubu. Okay. So bila kata fortification tu maksudnya apa? Fortification. Seni bina kubu. Yep. Seni bina kubu boleh. Binaan kubu. Monument. Telah. Monument. Statues. Apa ni, dinding-dinding yang telah dikuatkan. You fortify something. Ialah menguatkan sesuatu. So macam contohnya, Mahabbah punya bilik latihan telah difortified dengan semen. Ya, telah dikuatkan. Fortify. Fortify. Oh, fortify. Tapi 45. Maksud kuat itu dia lebih, dia bukannya lap kan? Maksud ini dia bukan kepada building lah. Ini pada kekuatan bangunan. Ini bukan bangunan. Suara, tak. Ini fizikal. Fortification adalah satu benda yang fizikal. Perbuatan boleh fizikal. Orang ke? Tak pernah kita guna kepada orang. Yeah. Fortify. Benteng. Kalau untuk orang, kita akan guna contohnya dia guna shield. Shield apa tu? Apa dia panggil shield ni? Kabla. Kabla. Shield. Apa tu? Boot. Kalau you main dengan pedang kan, orang yang main dengan pedang, kemudian ada orang lain, dia pakai apa? Shield tu. Shield. Perisai. Perisai. Maaf, boot lambat. Perisai. Perisai, shield to perisai. So you use a perisai, you use a shield untuk menguatkan diri. A multiracial city that provides a shelter for people from around the world with different background and language. Alright, multi apa tadi? Multiracial. Multiracial. Bukan racial. You tiba-tiba bunyi bagi kenapa? Kau Melayu cakap Melayu lah, you know, Melayu English. Yeah. Jangan nak ambil slang orang slang Capri. Slang Capri. What is on the news today? Yes, kan dia jadi lain. Oh, it's a historic city that is well known for its government. Itulah slang America lah, slang British lah, hampir ambil. Tak, hang guna Melayu punya slang. Okay, multiracial. Boleh? Kita ni orang, yang hebatnya orang Melayu kita ni ialah dia dapat sebut, dia lidah orang Melayu ni begitu fleksibel, dia boleh cakap English lebih hebat daripada orang England, dia boleh cakap Arab lebih hebat daripada orang Arab. Ya, yeah? Bagusnya lidah orang Melayu kita ni. Yeah? So, stick to that. Nah, kita ni belajar bahasa Inggeris standard. Ya. Yeah? Boleh ah, Nip. Alright, sambung. Multiracial tadi that provides a shelter for people around the world with different backgrounds and languages. Okay, sambung. Yes. 4 years. 4 years. Anip, mute. Okay. Where are you, Anip? 4 years, the city has never stopped bringing the world attention, especially as tourism destination visiting Malacca. Destination. Okay. Izzah perasan yang Hanif suka tidak sebut S pada penghujung. Contohnya, daripada awal lagi bila Hanif cakap locals kan, patutnya sebut locals, ada S ujung, tapi Hanif akan cakap local. Even tadi macam saya tegur yang rises tu, Hanif sebut rise. Ya. Yeah?
Nah, sekarang sama juga. Anik tak nak sebut S kat ujung tu. Worlds. Sebut ni. Worlds. Ah, that's the. Yeah, that's the. Yeah. World's attention, especially as a tourism destination. Sambung. Visiting Melaka is like journeying back in time to witness the adventures and discoveries during its golden age. It's golden age. Abut, golden age ni apa ni? Apa dia ni golden age? The more macam prominent tadi lah Abut. Ya, zaman-zaman kegemilangan, golden age. Oh. Ya. Tetapi Rabi, kalau kita guna golden age kepada manusia, maksudnya apa? Usia emas. Warga emas. Usia emas, orang tua. Wow. Maksudnya gegar baganza. Kilauan emas. Kilauan emas, sorry. Kilah rancangan lah, Medi. Silap rancangan. Alright, sambung. Let's start the journey. Before the Portuguese left Malacca, they had a conflict with the Dutch in the early 16th century and had to build their defense along the harbor of Malacca and a fortification which still there until now. Very good. Harbor. Farhad, apa dia harbor? Pelabuhan. Very good. Yeah. Ia juga ada maksud lain harbor ni. Madi is harboring refugees from Thailand. Selamatkan boleh dia sedang menyeludup ke? Bukan menyeludup, memberi perlindungan. Dia bukan smuggle, Rabi yang sebut tadi tu smuggle. Ini harboring. Harboring maksudnya dia memberi perlindungan kepada smuggle seludup ke sibuk. Ya. Smuggle seludup lah. Smuggle seludup betul. Smuggle, kau kena tengok cerita Harry Potter. Smuggle. Perkataan harboring ni kita guna untuk situasi di laut ke ataupun boleh saja di mana-mana? Harboring. Dari segi yang contoh saya bagi Madi tadi tu. Harboring, memberi perlindungan. Memberi perlindungan di mana-mana saja. Right. Ya, di mana-mana saja. Harboring adalah, you see, kali-kali kita tengok asal-usul perkataan harbor, dia memberi perlindungan kepada kapal. Tempat yang memberi perlindungan kepada kapal. That's a harbor. Yeah? So, harboring ialah orang yang memberi perlindungan kepada pelarian. Yeah? Refugee. Yeah? Labuh lain lah, Sipu. Apa dia? Labuh lain. Okay, so kapal berlabuh. Pun boleh kata the ship is entah Google Translate labuh tu apa dalam bahasa Inggeris? Mr. Dictionary, Mr. Moose. Labuh anchored, tak salah saya, anchored. Yeah. Madi's boat is anchored in the harbor. So maksudnya Madi punya kapal berlabuh di pelabuhan itu. Right, sir. Okay. So menjawab Farhad, anchored, labuh, anchored. Yeah. Anchor saja tu apa Farhad? Apa anchor? Anchor tu apa? Okay, itu NLP. Madi, itu NLP. Anchor. Farhad, anchor tu apa? Oh, yang kena berhubung dengan kapal. Arak ya. Sao. BM fail. Labuhkan port lah port.
yeah. Pelabuhan. Pelabuhan. Pelabuhan, port atau harbour. Now, kalau kita bezakan antara harbour dengan port, port lebih besar. Harbour lebih kecil. Port adalah untuk kapal-kapal besar. Port. Jadi, okay. Harbour lebih kepada jetty ke? Jetty jauh lebih kecil. So, dia kalau nak kena ikut size dia, jetty, harbour, port. Oh, okay. Okay. Kalau ikut size dia lah. Boleh? Nice. Oh, jetty ada dalam bahasa Inggeris juga jetty ya? Jetty asal usul bahasa Inggeris. Orang Melayu ambil-ambil. Jaman, kata pijaman. Alright, the jetty. Alright, sambung baca. This Portuguese fortification is now one of the famous destinations for tourism, which is called the Formosa. Okay. Next, let's move the other highlight in our topic today. To another. Yeah, to another highlight in our topic today. Highlight, Sabran, apa dia highlight? Highlight ni macam benda yang penting lah. Very good, very good. Yeah, benda yang kita bagi spotlight, benda yang penting, benda yang kita bagi tumpuan. Yeah. Highlight. Alright. Sambung, Hanif. Hanif, what we say? Yeah. Boleh siapa? Lain saya klik ni teruk sikit. Okay, nampak. Okay, when we say about multicultural or multiracial, I see. When we say about multicultural or multi-race, multi-races. S hujung tu. Ha, asyik lupa S hujung tu. Okay. The majority of people will give a common answer, which is the Malays, Chinese, Indians, Iban. Okay. But common answer. Bukan came on. Come on. Common. Where's the word? Come on. Yeah, there you go. Jadi rakam kan? Rakam. Come on, Hanif. Sikit lagi. Sikit lagi. Go on, Hanif, go. Common. Apa dia common? Sama. Biasa. Common. Common ni macam benda yang selalu buat. Okay. Biasa boleh. Benda yang selalu buat atau yang diterima pakai rutin. Ramai. Rutin. Benda yang diterima pakai ramai. Semua orang setuju. Common lah. Sama macam klise. Sama dengan klise. Klise. Ya, itu kena tanya si Mus. Mus, what is klise, Mus? Mus, boleh klise? Klise. Klise. Farhad kata common dengan klise boleh pakai ke? I don't know. Klise sebenarnya. Basi sibu benda yang there no. Basi no cliche is benda yeah, yang saya benda yang hambar dia yeah. Negatif punya ni ke oh macam mana dia ada konotasi negatif ya yeah. Tetapi yang membawa maksud common seperti mana common yang juga yes yeah is cliche gitu cliche saja. Common ni ialah satu benda yang kita semua orang terima pakai. It's common. Yeah. Contohnya common ground orang kata. Waktu orang berdebat atau orang berdiskusi untuk mencari satu titik
persamaan, titik pertemuan. Kita sebut common ground. Common ground. Okay. Pakai spek mata, adakah common? Rakyat Malaysia memakai spek mata. Tak, aku special. Kalau aku pakai spek mata, aku special. Dia boleh guna dia sama dengan bahasa kiri. Maksudnya, maksudnya rakyat Malaysia terima pakai orang pakai spek mata. Macam tu. Ya, jarang aku dengar orang ada buat perbincangan spek mata tu sebagai saya. Boleh lah, boleh. Sabar. Aku faham. I am understanding where you coming from. Sifu Rizal, adakah saudara Sabran nak menyebut perkataan he and Sifu apa ada something in common? Maybe. Pakai spek. He's trying to say that. Ceritanya bila aku pakai spek, aku jauh lebih special daripada dia. Okay, saya tak pakai dah. Saya tak pakai. Alright, Hanif tadi ada soalan nak tanya. Apa dia, Hanif? Tak ada. Okay. Alright, so mana tadi? Common answer, okay. Sambung. Sifu, but... Satu lagi. Common sense, macam mana, Sifu? Common sense ialah pemikiran... Ramai orang suka benda tu common sense. Betul. Contohnya... Basuh pinggan lepas makan. It's common sense. Apa tu diterima pakai kan adalah satu adab yang diterima oleh semua orang. Common sense. Adab yang diterima oleh semua orang. Common sense. Cik Google cakap akal. Can. Thank you. I masuk toilet problem. Flush. Flash lah. Flash. Come on. Hey, flash kat lampu. Come on, man. Common sense, man. Come on, Anne. Alright, sambung. But. But the only a few of them will come across this beautiful yet unique culture, which is the Baba Nyonya. Baba Nyonya. At the beginning of the 16th century, entrepreneurs. Oh, jangan. Entrepreneurs. Entrepreneurs. Jangan bagi maklumat, kan? Masa tu. Orang macam ni. To Malacca shows due the city burgeoning success and wealth. Ini memang sah bukan bahasa ni kan. Okay, led, L-U-R-E-D, apa dia? Apa dia? Led, L-U-R-E-D, what is that? Oh. Tarik. Ataupun berpengaruh, pengaruhkan dia. Hampir Fahad. Dan dia bukan tarik itu, dia macam terpikat. Terpikat. Tergoda. Nak tarik kucing masuk ke dalam rumah kan. Bagi makanan sikit dia datang. You are luring it into your house. Okay, so you tak ambil dia sebagai fizikal pegang kucing tu tak. Ya. Most is led to meet rich clients. Pancing. He meets rich clients because he's led by the money. Contohnya. So most dia jumpa klien-klien yang kaya kerana dia tahu ada duit di situ. He's led there. Dia dipengaruhi boleh. Ditarik di sini bukan bermaksud fizikal tarik lah. Tapi saya faham apa you maksudkan di sini. Ya, dibawa,
digoda. Pancing boleh. Dipancing. Digoda, dipancing boleh. Okay, dipancing ya, would be good. Yeah. Okay. Alright. Burgeoning. Ni hak ni masih hak kena buka apa ni? Google Translate. Aku tak tertentu nak translate ni. Burgeon. Burge. Burger eh, bukannya burger. Oh, burgeoning. Berkembang. Mana burger? Berkembang. Expand. Yes, expanding. Dalam bahasa kita hari ini, expanding lah. Ya. Yeah. Dalam bahasa Anip, waktu ke Melaka, Melaka tu burgeoning. Alright, Anip, sambung. In particular, the city saw in flux of Chinese. Yeah, yes. Saw an influx. An influx of Chinese traders who come to escape from the Manchuru. Okay, who came to escape? Who came to escape from Manchuru. Okay. Manchu ialah satu kawasan di China. Oh, China. Manchu. Yeah. Particular. Anip, apa dia particular? In particular. Yeah. Han nak kena tahu perkataan yang han dok sebut selama ni tau. Han pakai sebut tapi han tak faham apa benda han sebut. Orang senang tipu orang tau Anip. Particular, apa dia? Khususnya. Wow. Khususnya, very good. Okay. Khususnya. An influx. Abut, influx. Tak tahu. Saya juga. Juga. Masukan. Very good. Yeah. Pendatang lah maksudnya. Apa yang dicakapkan ialah tentang pendatang yang masuk. Influx. Kemasukan mereka. Yeah. Pendatang daripada Manchu, China lah. Alright. Sambung. Nip. Ada time. This is entrepreneurs went to marry local Malay woman. This marriage were known as a Peranakan or straight born Chinese. Okay, as now Anip kena perhati ya, kadang-kadang ada perkataan kadang-kadang ada perkataan n ya. Contohnya di sini digunakan perkataan s ya. So this marriage were known as peranakan atau straits born Chinese. Straits ialah selat. Maksudnya Cina yang dilahirkan di selat. Selat Cina lah, selat Melaka lah maksudnya sini. Okay. Alright, sambung. Anip. Located at Jalan Tun Chan Lo, Melaka, the Melaka. The Babanonya Heritage Museum is actually a collection of three beautifully restored houses arranged to look like a typical 19th century Babanonya residence. Okay. Restored houses. Restored. Yeah, sebut ni. Restored. Restored. Okay, so what it is? Restored houses. Rumah yang telah di apa? Telah dibaik pulih. Dibaik pulih. Exactly. Restored. Dibaik pulih. Yeah. Restored houses. Alright. Sambung. This townhouse were built in 1,000. No, you don't say 1,896. Oh yeah, itu saya sebut macam tu. 1896. Ah. Hanif, what year were you born? Huh? What year were you born, Hanif? 1994. Ah, boleh. Satu ni semua.
1896 yang Hana Abu sebut 1896. Kenapa? 1800. Alright, sambung Anik. And then we transform into traditional Peranakan Museum. Okay. Due to its location, which is at the Jonker Street, or also known as the Strait of Malacca, because of its crowd and we're surrounded by someone heritage buildings. By some heritage building. Mana datang someone tu? Someone. Yes. Kau boleh tengok rakaman tu nanti. Hang sebut someone. Surrounded by some heritage buildings and church. Okay. Surrounded. Maksud, makna surrounded. Dikelilingi. Yeah. Very good. Surrounded. So. Sabran. Buat ayat Farhad dikelilingi oleh wanita. Alhamdulillah. Farhad was surrounded girl. Was surrounded woman. By women. Woman. Okay. Woman satu. Sabran. Ramai. Women. By. Women. No. Ladies. Women. W-O-M-E-N. Surrounded by a woman. No, satu. If you're surrounded, you kena ramai orang, kan? So it's not one woman, tetapi many women. Sebutan dia W-O-M-E-N, so it's women. Women. Satu. W-O-M-A-N. Woman. Apa kalau kau tak faham ni apa kahwin? Faham. Macam mana si Buta Farhad macam gitu? Farhad memang macam tu. Kerana kalau nak serang Farhad, kena ramai orang. Kerana Farhad besar. Kalau macam Madi nak serang dia, 4 orang dah serang dah. Ini kalau Farhad nak kena ramai. Alright, sambung. Before I end my talk today, I want to emphasize that we as Malaysian had to play our roles in protecting our heritage from any disaster. Dia S yang pertama tu disebut macam Z. So dia bukan disaster. Yeah. Sama dengan macam Malaysians kan tadi. You say Malaysians. You don't say Malaysians. Okay. Dia bunyi Z. Alright, sambung. Disaster and? Keep it from the hands that will someday turn this priceless place into nothing. Precious. Okay. Contohnya, precious stone. Sebut ane. Precious stone. Okay. So, precious ni apa? Berharga. Yeah. Berharga. Nilai. So bila saya kata precious stones ni, batu-batu yang bernilai, batu-batu yang berharga ni maksudnya apa ni? Contoh berlian, diamond. Diamonds, very good. Diamonds, rubies, itu precious stones. Protecting, apa dia? Lindung. Our heritage. What's melindungi. Heritage tu apa? Jabatan. Budaya. Jabatan. Jabatan. RB Heritage tu. Ingatkan jabatan. Peninggalan. Warisan. Heritage apa? Warisan. Main mana jabatan? Budaya.
Budaya? Ya, apa dia? Budaya, budaya. Budaya. Culture. Culture. Budaya ada culture. Khazanah. Khazanah campuran. Khazanah masuk kategori heritage juga. Khazanah. Okay. Saya akan faham khazanah sebagai heritage tak? Apa dia tadi? Culture bukan campuran. Kacukan lah. Kacukan sampuran. Dia macam apa yang saya faham lah. Culture ni macam satu campuran budaya dekat kawasan situ. Culture adalah budaya. Okay, so bila saya kata mix culture, saya faham apa yang Sabran cakap. Campuran budaya, mix culture. Oh. Yeah, macam tadi kita, si Anik duk cakap apa, multiracial kan? Maksudnya pelbagai bangsa ada di situ yang menyebabkan campuran budaya, mix culture. Culture shock. Ya, macam Sabran makan apa ni, tose dengan kambing ah. Putu mayam masih bu. Apa putu mayam tu lah, tose pula. Putu mayam. Putu mayam dengan kambing. Itu mix culture tu. Kalau kita pergi McDonald makan ice cream dengan fries, mix culture lah tu. Boleh-boleh. Ya. Shop culture maksudnya kejutan budaya kan? Culture shop. Culture shop tu kejutan budaya tu culture shop. Maksudnya satu orang yang tak pernah bergaul dengan orang tiba-tiba dia pergi satu tempat yang social mix. Oh, itu dalam bahasa Inggeris maksudnya a rooster masuk kampung. Jam. You know, the rooster masuk kampung. Well, Shifu. Yes. Bunyi lain tu. Kita nak pronounce just now you said precious, isn't it? Precious. Ada tak sebutan precious? No. Tak betul. Precious. Yeah. It's precious. Precious. Yeah. Pi tengok cerita Lord of the Rings. Ada satu makhluk di situ dia suka cakap precious. Binatang kecil. Itu memang lekat dalam kepala binatang kecil tu. Anip, tolong jangan buat macam tu ni. Tolong. Nak menggambarkan binatang kecil. Rekod. Orang lain. Han tak boleh gambarkan binatang kecil. Anip. Oh, precious. Yeah. Precious. Keep in my mind. Jadi sebutan Sifu. Untuk apa ni? Ejaan PR ini, kalau dia terpisah barulah dia jadi pre. Kalau dia menjadi satu perkataan barulah dia jadi price. Macam itu. Okay. Saya tak pernah buat kajian begitu. Test it out. Okay, contohnya resubscribe sebelum kahwin. So pre-wedding. Okay. Pre-wedding. Macam sebelum majlis. Precaution tu apa? Langkah berjaga-jaga. Langkah berjaga-jaga. Di sini apa yang Rabi nak cakap ni ialah pre ialah sebelum. So kalau kita kata pre-wedding, sebelum wedding. Rehearsal. Dan preparation boleh kan? Preparation. Arabi yang tu perkataan preparation tu dia tak ubah dia punya bunyinya kan? Preparation. Privileges. Rizal, kalau Arabi tanya Rizal banyak. Rizal akan kata bunyi. Bunyi berdasarkan untuk Rizal ni lah. Bunyi berdasarkan kepada banyak membaca, banyak di you know, ditemukan dengan perkataan-perkataan ni. So it sounds right for me.
Izzah tak dapat nak menceritakan secara grammarnya kenapa dia pre yang itu yang lain bunyi. Izzah tak pre dapat. Itu bukan pra. Pra. Ya, yeah, but. Ya, yeah, betul. Itu yang Rabi tengah cakap ni. Pre sebagai pra. Yeah. Saja Rabi bertanya precious dengan preparation, kenapa dua-dua PRE kenapa sebutannya berbeza? Itu itu soalan Rabi tadi. Boleh kan? Boleh. Terima kasih. Terima kasih. Alright, dah dapat tu apa maksud dalam video kelakar perkataan yang korang tak dapat kan? Apa tiga perkataan tu siapa yang tak dapat? Saya. Tong Yu. My melody. Tong Yu di sini ialah tang. Lidah. Tang, lidah. Oh. Kan ada makanan lidah lembu. So yang dia minta tu lidah lembu. Tang. Ya, adalah makanan makanan yang biasa dimakan oleh Mak Mak Saleh ni, tang. Okey. Mama Lady. Mama Lady ialah marmalade. Dia macam sapuan jam tu, marmalade. Jam buah tu marmalade lah nama dia. Guacamole. Guacamole benda lain. Ha, siapa yang nak cakap guacamole ni? Mus. Mus. Guacamole benda lain. Mus. Dia makan dengan nanchos. Ini makan dengan nanchos. Yes. Ini makan dengan roti, toast. Ya. Macam peanut butter. Oh, okey. Jam ke? Macam dia sejenis jam tapi jam buah. Ah ni, avocado. Mus hang merapu malam ni. Yeah, it makes so avocado. You very merapu tonight. Alright, so perkataan yang ketiga ialah toast. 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 Oh. Roti bakar, toast. Toast. Yang langgar cawan tu ah. No. Roti bakar Farhad. Roti bakar. Ah. Okey, saya faham Farhad bermaksud ya. Kadang-kadang Mak Saleh ni dia minum arak dia dilanggarkan kawan dia. Yeah. Make a toast. Faham? Betul. Spelling dia sama. Ya. Yeah. Ceritanya kalau berdasarkan kepada video kelakar yang Rabi tengok tu, toast di sini bermaksud roti bakar. Barat biasa ya, orang langgar-langgar cawan tu. Okey, faham tak? Islami toast. Farhad, toast sebenar-benarnya bukan langgar gelas tu. Sekian aku respect. Dia punya ucapan tu. Ucapan yang dibuat sewaktu dia meraikan seseorang. I want to give a toast to this person. Maksudnya saya nak meraikan orang ni, maka saya bagi ucapan kecil. Itu namanya toast sebenarnya. Bukan langgar gelas tu. Macam Chinese makan apa, yam seng? Yes, yam seng. Tapi yam seng ni adalah satu what you call it, satu celebration, yes, satu laungan, okay, satu laungan. Berbanding dengan macam apa yang Farhad ni cakap, ia merupakan satu ucapan. Ucapan. Oh, okay. Ya, ucapan kecil yang selalu Mak Salim ni buat waktu orang kahwin. There you go. Farhad macam biasa benda-benda macam ni. Yes. Toastmasters. Toastmasters lain cerita. Toastmasters adalah satu organisasi yang fokus kepada okey. Toastmasters adalah satu organisasi yang berfokus kepada macam mana kita nak belajar berucap. So, perkataan toast tu dia diambil daripada apa yang Farhad dah cakap sekarang ni. Memberi ucapan kecil. Boleh? Okey. Alright. So, toastmasters.
Mat, you okay, Mat? Macam pening kepala. Ya. Awak ni kak? Kak Kung kak? Oh, Sifu. Sifu. Yeah. Berkenaan toast tu, if you if you don't mind, saya boleh share sikit my my experience in my service lah. Toast dalam kita punya practice, dia ada satu satu fasa dia panggil regimental punya makan. Makan regimental. So salah satu aktiviti dia, kita akan pegang glass. Dekat kita punya table yang depan tu kita ada what we call it, YDP yang dipertua. So selepas kita makan protokol ataupun makan regimental ataupun makan beradat tu, Sipu pun tahu yang tu. And then sampai satu masa, so semua nak bagi penghormatan kepada YDP. Semua orang pegang gelas, angkat begini, toast to the YDP. Lalu, lebih kurang. Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Okay. Macam salute lah. Salute. Kan respect lah, macam menunjukkan penghormatan. Ini waktu makanan rasmi dia. Dinner rasmi dia. Waktu tu makan pun macam ni ha, macam tu ha. Tegak je ya Madi. Ya yeah, betul. Ya yeah, sekali dengan isteri, isteri pun nak kena makan lebih kurang lebih sama, tak adalah setinggi tu tetapi ada majlis dia. Ya. Yeah? Betul betul. Alright, soalan. Ah, Sipu, tak apa. Maksudnya budaya yang macam tu tak ada masalah kan? Di sisi orang kata apa? Kita angkat menu macam tu. Bukan budaya kita. Dalam masa yang sama tidak ada arak involved. Okay lah. Dalam masa yang sama budaya Melayu kita pun mana ada langgar-langgar gelas. Apa yang Abang Mati cerita ialah pengalaman dia waktu beliau dengan dalam askar. Dan kita kena faham, bila kita cerita tentang askar, banyak budaya-budaya atau amalan mereka, mereka datang ambil daripada Inggeris dulu. Itu pun banyaklah telah dilupuskan, dilupukan, diislamikan. Pertanyaan adalah benda-benda yang yang masih tinggal lagi. Contohnya macam budaya makan tu dah tak ada arak lagi contohnya. Yeah. So, it takes time. Boleh? Boleh. It is a budaya which untuk orang askar, orang yang beruniform untuk menunjukkan respect, untuk menunjukkan disiplin. Dan itulah satu-satu masa mereka menjemput isteri sekali untuk tengok, untuk faham. Kuahnya antara mereka. Yeah. Hanif tak pernah rasa macam tu kerana Hanif tak pernah masuk askar. Yeah. Kalau makanan beradab ni istiadat yang pegawai-pegawai tertinggi juga. Betul. Alah, macam abut dengan majlis silat je lah. Yeah. Majlis pilih ayam ke majlis mandi minyak ke contohnya, dia ada adat-adat dia kan, sama lah. Boleh soalan lain ni mati tak ada. Okay, ni tu one question, just need your advice. When we just learn how to speak in English, so we trying to speak in apa dah covert way, dalam keadaan yang kita tak sedar kan. So how we want to adapt, and when we facing people who like who act like a toastmaster, so they always correct us. Oh, in sometime dalam part yang kerap sangat perbetul tu. So kadang-kadang dia buatkan kita okay, speak Malay sajalah. So sometimes it's been like that way. So what your opinion? Well, number one, don't try. Just continue to talk. Try, just talk. Number two, every time this person correct you, you say thank you and you sambung.
he is not stopping you from talking. He just wants you to talk better. Yang upsetnya you. Sampai you nak give up. Kenapa? Okay. Yeah, so you just say thank you. And then you sambung cakap. And dia betulkan you. Say thank you. Yeah. Kalau nak it's lebih menghargai. Okay. Okay, so Kak Yvi nak menghargainya lagi. Okay. Kak ambil nota lah. Oh yeah, that's a good point. Okay, hang on. Okay, and then dia betulkan, that's a good point. Ini English class untuk saya ni. Wait. Learn. Okay, kenapa Mus? What happened? Okay, no, just asking you. So when we face that situation, so what we would do then? So you have to ask yourself when things like that happen to you. You have to ask yourself, who is being offended ni? Okay. You ke dia? Dia rasa tersinggung ke dengan bahasa you atau you yang tersinggung dengan teguran dia? Okay. Kalau dia tersinggung dengan bahasa you, dia akan kata, ya, cakap Melayu boleh tak? Itu ya betul, dia tersinggung dengan bahasa you. Okay. But what's happening berdasar kepada apa you cakap dengan saya ni, dia membetulkan you, which is to me, that's good. Okay. Kalau dia gelakkan you, macam mana? I do what you asking me to do. Take a note. Okay. Yeah, macam kawan kita ni sebut entrepreneurship. Gelak-gelak dia tidak sebut. Maksud kita gelakkan dia, kan? Okay. I mean, then it will be upsetting. Right? I totally understand where you're coming from. But if he's correcting you, and not many people do that. You know? It may sound kepada telinga kita ni macam bukan kena tempatnya lah untuk dia membetulkan you. You rasa macam tu. Ceritanya pada pandangan saya, dia mengambil masa untuk membetulkan you. That's a big thing. Okay. Ni dalam situasi yang macam kawan-kawan. Contoh macam example, Hanif lah contoh. Hanif cakap. So kami punya circle macam ada part yang satu word yang disebut salah dan kita gelak. It's not how to pronounce that word. Macam tu. Sometimes dia macam, dia upset. Macam tu. Dalam keadaan kita ni lah. Kita anggap itu joke. Tapi untuk dia bukan. Macam tu. So, mungkin untuk diri sendiri macam tu pun cakap, how we want to respond to that situation. Okay. Well, look at our group here. I mean, in our group here, you see me belah Hanif kiri kanan. Yeah, not only belah saya ni, I belah saya you juga. Okay? Why am I able to do that? Because I know you, I know Hanif, I know the rest of the gang. Yeah, and I know you know that when I do this, I am not mencaci maki you, I not merendahkan you. You know that I'm doing this for your benefit. Okay. And I do it with caution. I do it with by knowing your background. So contohnya antara kita ni, we had ustazah Najwa. Remember ustazah Najwa? Yes. Yeah. Now, Ustaz Najwa, even though kita boleh kacau dia, jentik-jentik dia, kacau dia, gelak-gelak dengan dia, I would not tegur dia macam mana I tegur Hanif. Okay. I would know my place lah. Dia akan tahu mana tempat saya. I would not go overboard. Walaupun kita kelakar-kelakar juga dengan dia, tapi I will still tahan diri lah daripada belasah dia seperti mana saya belasah Hanif. Because I know Hanif can take it. I don't know whether she can. Yeah. So when we in our group, yeah, we need to always remember. Pasal tu sabar tu penting. You need to always remember. You need to always sedar. Dalam aku gelakkan Hanif ni, am I going too far? Yeah. Or is it still okay? Because sometimes we get so happy, we forget. Yes. Yeah? And then we notice, Hanif is really not talking to me after 2 days, contohnya. Then you know you've gone too far.
the thing is, on the day that you were playing around too, you need to always be aware how Hanif is responding to you. Okay. Boleh, kan? Sifu. Yeah. Saya sangat suka perkataan sedar tu. Terlalu banyak memberi kebaikan apabila kita sedar. Alhamdulillah. Terima kasih, Sifu. Kerana kita ni dari kecil, kita ni diajar untuk fokus. Fokus je manja. Fokus ke pelajaran, fokus ke kerja, fokus di reminded oleh guru, ibu bapa, bos berkali-kali. Sebab fokus tu memang dah terpasak dalam kepala tu. Yang menyebabkan lama-kelamaan kita lupa nak sedar. Yang paling teruk antara kita madik, dia samakan fokus dengan sedar. Which is wrong. It's wrong. Fokus tu tumpu. Sedar ialah everything else. Tumpu tu setitik tu ha. Yang ada ke depan tu. Adakah itu sedar? Tak. Kerana ramai orang hidup contohnya macam student-student kat universiti terlalu fokus kepada degree dia, dia lupa nak buat kawan. Atau macam Hanif, dia terlalu fokus kepada buat kawan, dia lupa nak degree dia. Contohnya. So that's why manusia yang sempurna adalah manusia yang seimbang. Mesti ada dua-dua. Mesti dua-dua mesti aktifkan. Okay, Abi, Rabi, okay. Farhad, you okay? Okay. Sabran, okay. Okay, atau you tengah fokus video lain? Tak ada malam ni. Malam ni tak ada. Minggu depan. Alright. Okay, Matt dah lentuk semacam tu. So dia dah level ngantuk. Abud, you okay? Cuma doakan saya tau. Sebab esok kena swab test. Oh, apa hal? Sebab housemate positif. Atau duduk dengan makcik you? Ah, memang duduk dengan makcik. Lepas tu saya pergi rumah sewa saya sekejap. Kebang rumah sebilik je. Lepas tu tolong dia buat kerja dia kat bilik dia. Lepas tu pagi tadi, petang tadi baru tahu dia positif. Aku kena kena quarantine dan bilik makcik. Dan bilik ni. Alright. Semoga semuanya selamat. Okay. Amin. Yeah. Pergi swab tu nanti bagi tahu gula hang tinggi. Walaupun gelak pemain tu, gelak betul. Walaupun tak ada kena bagi tahu saya siap. Kau dapat vaksin time tu juga. Ya, ya. Ya dah dapat kan? Baru dah dapat lah vaksin. Dah. Cuma dos kedua 13 hari sebulan ni. Oh. Okay. InsyaAllah semuanya sama, insyaAllah. InsyaAllah, amin. Alright, so if there's nothing more, thank you very much. Afizah, ada nak cakap apa-apa? Senyap ni dekat rumah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ada rupanya. Kena duduk diam. Lah masuk lewat takut kena nyanyi. Terima kasih. Itu nak tanya sikit. Boleh. Tadi kita cakap pasal perkataan apa? Sedar tu kan. Kalau kalau fokus, English fokus juga. Kalau sedar, English word apa yang lebih sesuai? Alert, aware. Conscious. Aware, dia sedarlah tu. Sedar, alert. Sekarang perkataan yang digunakan sekarang ialah mindfulness. Vigilant tu apa dia sebenarnya? Vigilant adalah berhati-hati sebenarnya. Berhati-hati, okay. Itu bahasa-bahasa orang askar macam Abang Madi kita ni. To be vigilant. Acknowledge adalah ya, boleh buat sesedar. Acknowledge juga adalah aku nak acknowledge
kehadiran Hanif. Kena pasti. Kena pasti. Aku nak beritahu semua orang Hanif ni ada. Contohnya. Kehadiran Hanif dirasai. Boleh Afizah? Alright, clear. Thank you. Anda makan ke Afizah? Dengar bunyi macam semacam makan. Ya ke? Untuk my friends. Ifu, can I ask one more question? Yes, don't make it last. Okay. So like this. The law for next I've been inviting for become a speaker for Bengkel Pengucapan Awam. So right now I have 5 days to ready for the Bengkel. Is there any tips that you can give for me to for my preparation for my Bengkel Pengucapan Awam? In English, what is it? Public speaking. So is there any tips there? What is your flow? Apa penyampaian Farhad nanti? Presenter. She is always talk about what is the how what is the preparation for the presenter for presentation. So there will be 2 slots, but I am the first slot. So we talk about and my friends about presentation. So right now I am prepared to tell them what is the preparation for the presenter to present. Okay. To me, preparation will always be 2 parts. Number one is orangnya. Number two is the presentation. Yeah. So orangnya usually preparation apa dia orang yang perlu, bahagian orangnya apa yang perlu di prepare. Number one ialah preparation of confidence, yakin. And ramai orang dia lacking bahagian tu. So preparation is keyakinan dia untuk berdiri kat depan tu. Apa langkah-langkah yang dia nak buat untuk berdiri ke depan tu? Satu ialah dia nak kena biasakan berdiri ke depan lah. Kalau tak pernah berdiri ke depan, tak membiasakan diri untuk berdiri ke depan, macam mana berdiri ke depan? Yeah. So dia nak kena biasa, tak payah cakap apa-apa pun, just membiasakan diri untuk berdiri. Itu satu. Nombor dua, masih tentang dirinya. Setakat berdiri tak cukup. Dia nak kena biasakan diri untuk menonjol diri. Kerana Farhad, semua orang boleh berdiri Farhad. Bukan semua orang boleh menonjol diri. Ya. So Farhad boleh buat contohlah, you know. Tarik seorang keluar ke depan. And kata, okay, boleh berdiri tak? Boleh. Berdiri untuk 10 saat. Okay, itu berdiri siapa boleh buat. Tapi menonjol diri, so dia sebut, kan kita belajar dengan PLF tu, kaya orang berjaya tu. Ya, bukan semua orang boleh buat yang tu. Setakat berdiri je yang dibudik yang tu. Tapi tak menonjol diri. Oleh kerana Farhad ni, dia nanti dikupas bahagian agama kan. Kan kita belajar khalifah dengan hamba. Ya. Semua hamba. Pitang nak jadi khalifah tu menggigil. Boleh. Okay. So menonjol diri. Okay, itu tentang orangnya. So preparation presentation dia. Saya selalu pentingkan nombor satu, objektif. Dia nak sampaikan apa sebenarnya ni? Aku nak cakap tentang apa ni? So objektif jelas tak? Nombor dua, dah objektif dah jelas, flow dia. Kadang-kadang kita nak cerita tentang sesuatu tu, cerita tu dalam kepala kita memang logik. Tapi bila nak keluarkan, dia lintar pukang. So yang menyebabkan orang yang cakap tu je yang faham. Orang lain yang dengar tu tak faham. Cikgu bahasa Inggeris saya dulu cakap, idea yang RM1,000,000 dalam kepala ni, kalau kita tak sampaikan dengan betul, yang sejuta tu jadi 1 sen. Okay. So, satu ialah objektif jelas. Nombor dua,
flow tu mesti betul. Siapa yang tengah makan ni? Bunyah lah. Bunyi kat mak tu. Gerobol. Bunyi kat hang kan kata makan. Tak, boleh. Boleh. Penyampaiannya, penyampaian dia. Penyampaian dia dua benda. Penyampaian dia pun dua benda yang dia kena sediakan. Itu pun dah boleh banyak boleh kupas lagi. Boleh Farhad yang itulah. Okay. Wish me luck. Maaf Farhad. Hello. Wish me luck for next week. No luck. No luck. No luck lah. No luck lah kawan. No luck. Okay. Buatlah bro. All the best. Boleh tanya soalan ya? Macam si Abud kena hari ni lah kan? Yeah. Practice makes perfect. Full bro. Practice make apa? Experience. Practice gives experience to become better than yesterday. Itu je. Mana hang pernah perfect, Abud? Tukar pada Abi. Nak tepuk-tepuk ke lah? Abi dah gelap tepuk-tepuk pun. Pemak okey, Pemak eh? Kamalah PNF. No, oh my country. Nolak eh, Farhad? Nolak. Farhad dah masuk lah program Take Charge belum? Dah masuk lah? Belum. Steam meeting. Okay, hang kena masuk program Take Charge. Pasal tu hang faham. Hang kena faham. Tak ada benda namanya nasib. No nasib. No luck. Ada takdir. Ada. Takdir bukan luck. Eh, pilihan ada. Takdir ada. Luck tu apa? Jadi lock luck. Itu jadi lock luck. Alright, lain kali ya, Pak. Okay. Hi everybody, thank you very much. Okay. Gambar, mana gambar? Oh, okay, picture. Tak, sekali lagi. Mana Sabran tu? Buat apa tu? Lengoh senyum ni, aduh. Okay, bawa lagi satu, dua, tiga. Alright. Dah. Thank you, Sifu. Thank you. Thank you everybody. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.